Kejap, kita tunggu, tunggu. Kita tunggu. Ready? Go! Oh, balik lu. Okay, mantap. Mantap daripada seekor Chou di sini, guys. Wow, mantap. Aim solo aim, tak on ke? Dia dah on kot, malam tadi. Diorang dah live kot. Grok Kimi shit doh, tu lah tu. Grok Kimi, Tesla, Kimi pun sama. Itu hero yang auto rusuh. Sebab league game ni kalau diorang dapat hero-hero yang kacau, kita slow sikit lah, kena slow. Alright. Nampaknya Mino dia tak tahan. Bukan tak tahan apa? Tak tahan. Alamak. Dia tak tolong tahankan. Ha, macam tu maksud saya. Tapi nampaknya dia orang undur balik. Tapi dia akan rugi satu minion kat sini, guys. Kita akan try kacau dia, guys. Thank you. Thank you. Cuma guys dapat buff. Saya fokus clear minion dulu, guys. Okay, dapat clear minion. Saya tunggu level 4. Sekejap. Tunggu level 4 and then barulah boleh mengganas. Clear ni dulu. Okay. First blood. You have slain an enemy. Balik, nanti dia orang naik, guys. Saya tak tahu dia orang kat mana. Wushen dengan Digi. So kita dah selamat dah. Kan? Sebaik kita balik, guys. Kalau tak balik, dia orang naik. So kalau boleh korang kill ke apa ke lepas gang tu, balik cepat-cepat. Confirm dia orang rotation dia orang akan ke atas untuk. Ni pun boleh kot. Ini pun Mino tak Mino, guys. Mino league game tak ada apa-apa, guys. Alamak, runok kita terciduk akhirnya. Carry dia rasa dah purify kot. Okay, thank you. 3 kill awal-awal. Kan bagus kalau Chou boleh kick lepas tu driver sampai base. Apa? Saya tahu nanti diorang carry ni akan buff ni. Carry ni akan buff ni. Tunggu kat sini. Aduh. Sebab yang kan carry tu masih tak ada purify, but dia tekan purify tadi, so dia still dapat survive lah. Anjay lah. Apa Gushin ni, guys? Tak nak. Adakah carry akan ambil buff? Ya. Sini. Tak nak, dia tak nak, guys. Okay, kita boleh dapatkan atas ni. Dapatkan atas, guys. Ada buff ni. Minum dia pening. Tak nak.
Okay, dapat buff lagi. Dia dah flee. Hati-hati. Mati, Chou. Jap. Oh, tak boleh. Oh, si anjing datang, guys. Oh, tak boleh, guys. Okay, nice. Lucian tu. Boleh, jap. Oh, sakit, Chou. BOD sudah siap. Ui, hello, no Azroy. Estus di server Euro Top 1 best. Kayak mana Estus? Chou kena nerf apa? Dia kena second, ni first kill punya stun. Ni kan? Stun dia nerf sikit je. Dikurangkan. But still tak ada, bukan impact besar pun. Anjay. Kalau dia meletup depan muka tu, mati kita, guys. Balik lagi lah. Apa pasal jadi slow-mo? Apa yang slow-mo? Tu sebab kena first kill digi. First kill digi kan ada slow effect. Ya. Kita cari carry dia. Carry dia. Dia tak kisahlah MM buat dia pakai purify ke apa. Bila dah siap BOD tu, sekali combo mati dah, guys. Macam ni. Uish. Op. Nice. Jaga-jaga, kita tunggu. Kita tunggu. Ready? Go! Oh, balik lu. Baik, Guna ni tak ada alti. Alah, Syno tak baca komen. Apa tu? Harga, saya tak dapat baca semua. Tak, streaming ni jadi slow, bergerak ke lambat. Itu mungkin internet, bergantung pada internet korang kot. Sebab dia tengok okey ni. Ataupun korang restart Facebook. Okey, mantap. Mantap daripada seekor Chou di sini, guys. Wow, mantap. Xbox dia, come here, where you want to run. Tak boleh lah. Gigi dia pun dah hidup, guys. Sedar tak sedar, 9 kill lah kita, guys. Drizzle tu siapa dia, siapa-siapa tu? Drizzle tu lebih pun lah. Bloodlust X untuk Chou ke? Tak okey. Dia bukan macam Leomoy. Dia life steal daripada basic attack bila buat endless battle pun dah ada. Dia tak perlu bloodlust, dia perlu damage. Oh, Guna ni kat situ. Dia tengah load lah, saya tak perasan, guys. Lord.
Jap. Oh. Apa yang yang lain dah mati ah. Cuba pakai Demon Hunter Sword, okey tak? Tak perlu pun. Dia bukan MM. Main Leo mode sekali. Tadi dah main dah Leo mode 2 game. Siapa je sekarang dalam squad icon? Tu korang kena tanya papa sebab dia papa masih icon.